Okey, jadi sekarang ni cikgu nak tunjuk ke kamu bagaimana kamu nak mencari ketaksamaan kalau diberikan kawasan berlorek. Minggu lepas kita mencari kawasan berlorek bila diberikan uh, ketaksamaan. Yang ni kita nak mencari ketaksamaan tu. Okey, jadi teknik dia agak berlainan. Okey. Jadi pertama dia dah bagi dah y sama dengan x tambah 4 Uh, kalau kamu boleh tengok garisan ini, garisan putus-putus. Jadi, garisan putus-putus tu menunjukkan bahawa ketaksamaan kita tu cuma lebih besar atau lebih kecil sahaja. Tidak ada sama dengan. Okay? Uh, jadi, dia minta tiga. Macam mana nak tahu tiga tu? Uh, jadi, pertamanya, selain pada persamaan garis ni, ada garis lain lagi. Garis paksi Y ni, persamaan dia apa? persamaan garis Y ni X sama dengan kosong Betul tak? Setuju tak? Adakah garisan ini Nama dia oh. X sama dengan kosong Ke Y sama kosong X sama kosong X sama kosong Setuju? Ni? Uh. y Y ni kosong Jadi mari X kita tengok sama Sini kosong-kosong Koordinat di sini berapa agaknya? Kosong 4 Semula empat 4 kosong ke kosong 4? Kosong 4 Kosong 4 Kalau ada di sini 6 Agaknya 5. apa koordinat di sini? Kosong 6 Kosong 6 So Apakah nama garisan ini? X sama dengan kosong X sama dengan kosong Seperti yang kita belajar tadi Dapat? Yeah. Kalau tegak macam ni, kita jumpa dekat 2 Kalau katalah sini 2 Sini garisannya nama X sama dengan 2 Faham? Itu kalau-kalau lah okay. Jadi, kita dah ada Persamaan kedua Kita makna kita dah ada kita persamaan kita yang kita pertama yang kita ada Ialah Y sama dengan X tambah empat Kita ada juga X sama dengan kosong Dan kita ada juga yang ini Garisan ini nama dia Y sama dengan kosong Tujuh Yang ini Okey Alright Jadi bagaimana kita nak mentakrifkan Okey jadi Kalau kamu diberikan macam ni Okey kita boleh bermula dengan satu, dua, tiga, mana-mana dulu. Okey, cikgu bermula dengan inilah. Kita nak, nak tukarkan tanda ni kepada lebih besar atau lebih kecil. Faham? Kawasan mana yang berlorek? Ni garisan. Pertama, kamu kena tahu garisan itu dulu. Okey? Kawasan mana berlorek? Atas ke bawah? Of course lah, atas. Okey. Okey. Bagi cikgu satu koordinat yang duduk di atas. x dan y. Ah, tak, tak. satu koordinat di mana-mana aje. Janji tidak berada pada garisan ini. Ni garisan. Koordinat mesti ada x dan y. Ah, cepat-cepat cepat. Lenguh cikgu pegang. Satu koordinat yang berada di atas. Kenapa cikgu nak berada di atas? Cikgu nak kawasan yang berlorek. Kalau bawah, tak berlorek. Cikgu bila garisan ni, kita nak kawasan yang berlorek. Okay. Kawasan berlorek, apa koordinat yang yang berada pada kawasan berlorek? Ah, ha. Boleh cikgu satu koordinat? Ni? Koordinat 3, 3, 3 Mana ada? 30 dekat sini. Ah ha, 03 boleh 01 boleh 04 ada 06 ada. Faham? Okay. Ha? Jadi sekarang ni kita dah tengok ini mewakili kawasan berlorek. Yang ni x yang ni y. Jadi kamu buat apa? Sebab ini persamaan ni cuma y saja, kamu gantikan y. Gantikan nilai y ni. 4 dengan 0. Nak letak lebih sama dengan ke lebih besar ke lebih kecil ke yang sesuai yang benar empat dengan kosong cikgu kena taruh tanda sini sesuai empat sama dengan kosong sesuai tak tak sesuai empat lebih kecil daripada kosong sesuai tak tak padam lagi empat lebih besar daripada kosong sesuai sesuai bila betul kamu gantikan, kamu kata Y lebih besar daripada kosong. Dah kita dapat ketaksamaan yang pertama. Ingat, kita mencari titik yang mewakili yang benar. Okey, jadi sekarang ni, cikgu nak ambil X sama dengan kosong dulu. Sini persamaan dia. Okey, yang belorik di... Okey, jadi ini uh, sempadan. Sempadan, eh? Ni garisan sempadan. Jadi di sini kamu nak me, uh, yang beloret tu berada di sebelah kiri ke sebelah kanan? Of course, ha. berada sebelah kiri. Tolong wakilkan satu koordinat yang berada di sebelah kiri. Walaupun dia tak berada pada betul-betul kawasan berlorek, sebab kita nak pada border saja. Ni border dia saja. Okey, jadi as, uh, kawasan berlorek aja, kawasan pada sebelah kiri. Tolong beritahu satu koordinat yang mewakili tiga kosong. Tiga kosong sebelah kanan. Eh, uh, negatif tiga kosong. Ah, negatif tiga kosong ataupun negatif empat kosong sini ada? Faham? Tapi tak apalah negatif tiga kosong sini. Ya? Eh, yeah? Kalau dia eh, macam ada dua nombor dia eh, macam dua tiga dia. Okey. Kenapa cikgu tak nak value macam tu, nilai-nilai macam tu? Sebab cikgu tak pasti dua tiga tu ada kat mana Ah ha, Tapi senang lah kalau ni dua tiga ada kat sini Ah Dua tiga Sini X dua Y tiga Ada kat sini Cikgu tak nak kawasan yang tak berlorek Cikgu nak Yang mewakili sebelah yang berlorek Kalau negatif tiga Boleh Boleh Faham? Jadi contohnya kamu ambil nak negatif tiga Dua Okey, tetapi ketaksamaan kita yang kita nak guna ataupun persamaan yang kita nak guna cuma ada x saja sini x sini y gantikan tempat dia tempat x tu gantikan sebagai negatif 3. Jadi aku tanya kamu negatif 3 dengan kosong apakah tanda yang sesuai letak di tengah-tengah ini? Adakah lebih besar lebih kecil. atau kau lebih kecil ataupun sama dengan? Lebih kecil. Lebih kecil Jadi tanda yang ini kita, Nak tukar ke putar samaan Kita kata X lebih kecil daripada kosong Tapi kita kena guna yang ini Lebih kecil sama dengan eh? Ini pun cikgu terlupa tadi Ini lebih besar sama dengan okay, Kenapa pula yang ini lebih besar sama dengan Lebih kecil sama dengan ni Sebab garisan ini Garisan yang tidak putus-putus Garisan yang apa nama dia? Kalau garisan putus-putus, cikgu tahu. Garisan yang tak putus-putus, macam mana? Garisan lah, ya. Okey, jadi kalau garisan itu tidak putus-putus, mesti ada sama dengan Faham? Ah, ha, jadi sekarang ni kamu tengok garisan ni ada ada dengan putus-putus. Okey, jadi tengok ni garisan dia. Tolong ambil sebelah satu koordinat yang mewakili sebelah belorek Walaupun dia betul-betulnya tak berlorek pun. Aje contohnya cikgu ambil. Boleh tak cikgu ambil dua kosong? Ya. Ni sebelah. Sebelah kawasan berlorek. Sebelah sini. Yang tak berlorek sebelah sini. Yang berlorek sebelah sini. Faham? Aiman faham? Okey. Uh, Okey. Uh, uh, okay. Ni tanya-tanya. Apa yang tak faham? Untuk menguji... Kamu ambil koordinat yang ada Sebelah yang berlorik Walaupun titik 20 kosong itu Bukan kawasan berlorik Tapi dia berada ber dalam kawasan sebelah yang berlorik Sebab kita bercakap tentang Cuma dua belah je Sebelah yang berlorik Sebelah sini tak berlorik Sebelah sini tak ada lorik langsung Sebelah sini ada kawasan berlorik Faham ni? Itu cara nak cuba dia Okay. Alright, alright. Boleh tanya, boleh tanya? Yes, Nazan, tanya apa? Tak tanya. Okay, kalau tak ada. Okay, ya. Eh? jadi cikgu ambil dua kosong di sini. Tiga kosong boleh, kosong-kosong pun boleh. Okay? Jadi, apa kamu buat? Kamu gantikan X dan Y ini. Okay, jadi sini kosong. Tanda ni jangan tulis dulu. Dan di sini gantikan X sebagai 2 Jadi 2 tambah 4 dapat 6 Jadi kosong dengan 6 Apakah simbol yang sesuai? Sama dengan ke? Lebih kecil ke? Lebih besar ke? Ha, yang mana satu yang sesuai? Yuk, kenapa 2 tambah 4 ni? Eh? Uh, sebab X dia 2 Kalau kamu ambil kod 2 Kalau kamu ambil titik kosong-kosong Kosong lah kamu gantikan dalam uh, Dalam persamaan ni Supaya kita boleh menggantikan dengan Satu tanda ketaksamaan So Yang mana yang lebih sesuai? Yang mana yang betul? Lebih kecil Lebih kecil Jadi Ketaksamaan ini Kita tukar Jadi Y lebih kecil daripada X tambah 4 Err uh... Kenapa agaknya cikgu tak tandakan Y lebih kecil sama dengan? Baru je cikgu cakap tadi Kenapa ke sebab apa? Cuba cikgu, cikgu nak, cikgu nak dengar kamu bercakap balik, ulang balik Kenapa cikgu tulis lebih uh, kurang saja Tapi tak cikgu tak kata le, kurang atau sama dengan? Bukan sebab garisan ini garisan putus-putus Ingat tak kalau kita belajar oh. nak buat ketaksamaan hari itu, kamu diberikan ketaksamaan, kamu kena lukis garisan tu bersambung atau tak bersambung bergantung kepada ketaksamaan diberikan tu ada sama dengan sekali atau tidak. Okey? Jadi terbalikkan proses itu jika kamu diberikan bahawa garisan putus-putus yang ini adalah kurang atau lebih sahaja tak termasuk sama dengan jadi dalam kes ini kita dah dapat Y kurang daripada X tambah 4 Ketaksamaan kedua Ialah Y Lebih besar sama dengan kosong Ketaksamaan ketiga X lebih kecil sama dengan kosong Itu adalah ketiga-tiga Tiga ketaksamaan yang diperlukan Untuk soalan nombor satu E Faham? Okay, mari kita tengok bagaimana kita nak mencari tiga ketaksamaan yang mewakili kawasan berlorik ini. Okay, dua persamaan dia dah bagi. Okay, dia nak tahu kat mana tu? Garisan tu kat sini. So, apakah nama garisan yang dekat sini? X sama dengan kosong, betul? Setuju? Nazran? Hmm. Ha, Suju tak? Inilah garisan X sama dengan kosong sebab ni paksi X. Hmm. Tak? So, sepatutnya apa? Hmm. Y, sama y sama dengan kosong. Okay. Alright. Dah faham dah. Okay, insyaAllah. Okay, ya? Ha? Jadi, kita nak tahu kawasan berlorek kita nak tahu ketaksamaan kawasan berlorek kita ambil satu koordinat okey ni garisan ambil satu koordinat yang berada di kawasan sini tak semestinya kawasan berlorek ni garisan bawah kawasan ni jadi contohnya yang paling jelas ialah koordinat ni apa yang ini Negeri 4 3 -4 bila cikgu kata koordinat mesti ada x dan y nya apa? Kosong negatif empat Kosong negatif empat Jadi kosong negatif empat Untuk mewakili kawasan di bawah sini Kita buat apa? Kita tengok X dan Y Gantikan nilai Y kat sini Dan jangan tulis simbol Jadi negatif empat Dengan kosong Dekat sini mungkin sama dengan Mungkin kurang Mungkin besar Yang manakah yang sesuai sekali? Aiman Nak pilih yang mana Aiman? Sa hmm. sama dengan sesuai tak? tak? Tak, sebab tak sama Kalau tak sama, sama ada lebih kecil atau lebih besar Yang mana yang tepat? Hmm, kosong lagi besar daripada nombor 4. Oh, tak, cikgu tanya negatif 4 dengan kosong Cikgu nak taruh, letak di sini, di tengah, tengah ni uh, Jangan pusingkan ayat tu Ya, cikgu faham Tetapi tak nak Cikgu nak kamu letak simbol dekat sini ha. Dengan tanda sini Cikgu tak nak kamu pusingkan Cikgu nak negatif 4 dekat sini Lebih kecil ke lebih besar? Hmm, negatif 4 lebih kecil Lebih kecil, lebih oh. kecil daripada kosong Oleh itu Y untuk ketat samaan itu, kita kata Y lebih kecil daripada kosong. Tetapi sebab ini garisan yang tidak putus-putus, garisan bersambung, kamu kena tulis Y lebih kecil atau sama dengan kosong. Kita dah dapat satu. Okey. Okey, okay. mari kita tengok garisan yang kedua. Iaitu, kita kata Y... Dengan negatif 2x tolak 4 Kita nak letak Okay, jadi of course tak boleh lah Sama dengan tak boleh lah okay, Jadi tak, tak payah uji sama dengan Lebih besar ke lebih kecil Tapi belum masuk koordinat lagi Jangan jangan tu lagi Jadi that is uh, Oleh itu Kamu kena pilih satu koordinat yang, yang kosong berlorek Ni cikgu dah letak dia punya sempadan Kosong berlorek di sana Tolong uh, tolong ambil satu Ben, give me a coordinates on the right side. On the on the uh, uh, on the shaded part. Yeah, on the other side. This is one side, then this is the other side. Anywhere here, give me a coordinate to represent the shaded part. Other than the shaded part. Ah uh, no, it's okay if it's on the on the shaded part or uh, as long as not on the line. As long as not on the line. Yes, give me any coordinates on that part on this side. Any coordinate that uh, can represent. Can you read any coordinate here? Apa tu? Bagi tahu satu koordinat yang berada di kawasan sini koordinat mesti ada x dan y. Yang dari textbook. Ah, this is memang textbook. Dia buku memang textbook satu satu B ni. Tapi cikgu nak tahu satu koordinat yang berada kat sini yang kamu nampak. What is the coordinate here then? Can you read out the coordinate here? Can you see this number? Nampak tak, Ben? Baik, oh, cikgu saya tak saya tak boleh tengok perfect. Oh, okay. Tak apa, tak apa. So, koordinat di sebelah sana, contohnya di sini, 2, kosong. Okay, jadi dari kalau band tak nampak sangat yang ini, because of internet, Ben tengok uh, dalam dalam textbook. Okay, refer pada textbook. Okay, jadi cikgu ambil satu koordinat Yang mewakili sebelah sana tu Ialah 2 kosong Cikgu akan masukkan 2 kosong Bila kata 2 kosong Sini X, sini Y X ganti dekat X Y ganti dekat Y okay, Jadi kosong uh, Kurang atau lebih besar Daripada negatif 2 Darab 2 Tolak 4 Sebelah kiri tak payah kira. Sebelah kanan kita kena kira. Kita akan dapat kosong. Lebih besar ke? Lebih kecil. Uh, ni negatif 8 kalau kamu tekan kalkulator. So, yang ini mana yang lebih sesuai? Kosong lebih kecil pada negatif 8. Ataupun kosong lebih besar pada negatif 8. Uh, kosong lebih besar. Kosong lebih besar pada negatif 8. Okey. Okey. Jadi kosong lebih besar. Jadi apa kamu buat? kamu um, ambil persamaan ini okey dan tuliskan lebih besar jadi ah uh, yang ini simbol dia ah uh, kita dah dapat ketaksamaan yang kedua. faham okey kita dah dapat y lebih kecil sama dengan kosong ah uh, disebabkan garis ini garis putus-putus kita tulis lebih besar sahaja okey dan yang ketiga garisan ini pula kita tengok sekali lagi y dengan 2x tolak 4 lebih besar ke lebih kecil Okey, jadi dengan yang ini cikgu boleh ambil apa-apa koordinat yang di sebelah sini boleh cikgu ambil iaitu koordinat di sini ialah negatif 2 kosong koordinat di sini ialah kosong kosong yang mana boleh cikgu ambil mana-mana pun. Jadi negatif 2 kosong boleh, kosong-kosong pun boleh juga. Okey? Jadi kamu tengok, jadi cikgu ambil kosong-kosong lah. Katalah kosong-kosong. Okey, yang tak boleh ambil cuma yang berada pada garisan saja. Okey? Jadi sini X dan di sini Y. Gantikan tempat X dan Y. Kita kata kosong uh, lebih kecil ke kan? lebih besar. Daripada 2 darab kosong tolak 4. Kita kira di sebelah kanan ni akan dapat negatif 4 kosong lebih kecil ke lebih besar Aiman yang yang mana sesuai lebih kecil ke lebih besar daripada negatif 4 hmm lebih kecil kosong salah Aiman kosong tu walaupun dia tak berharta dia oh. tak ada apa-apa tapi dia tak ada hutang tapi, oh, ni negatif 4 ni orang yang boleh kata tak ada apa-apa dan dia berhutang lagi. Oh, okey. Nah, ha, lagi ma mana ma lagi miskinlah. Tapi kalau kau pun jangan anggapkan orang oh, perniagaan Pelak macam tu. Dia yeah, macam dia akan berniaga dia berhutang pun dia berniaga. Ini cerita-cerita uh, okey, nak faham ni saja. Jadi kosong dengan negatif 4 ialah kosong lebih besar pada negatif 4. Oleh itu ketaksamaan ketiga kita ialah y lebih besar daripada 2x tolak empat. So, kita ada satu, dua dan tiga ketaksamaan untuk mewakili kawasan berlorik Okey? Okay, soalan seterusnya, soalan nombor 1C Nyatakan tiga ketaksamaan linear yang mentakrifkan rantau berlorik dan rajah berikut Di mana rantau berlorik itu? Dalam kes ini dan kes ini Okey, Jadi kalau kita buat apa? Kita buat, kita ubahkan tanda sama dengan ni kepada kurang atau lebih. Sama juga di sini, sama juga di sini. Macam mana nak ubah dia tu? Tengok saja di sini. Kawasan blorek tu mana? Bawah atau atas. Okay, di atas ni bawah. Sebab saya ingat macam ni, kalau saya ingat macam ni, bawah dan atas. Kalau saya ingat macam ni pun masih atas dan di bawah. Okey, Jadi bila macam tu, kita boleh ubah 3Y dengan 5x ni tengah-tengah ni apa sebab kawasan tu kawasan di bawah kurang dan sebabkan garis ni adalah garis satu garisan bukan dotted line jadi kita letak macam tu okey begitu juga dengan sini y dengan x dan kes ini kawasan berlorek itu di atas pula okey dari atas kita kata lebih besar dan disebabkan dia memang dotted atau garisan putus-putus dia besar sahaja. Dan yang terakhir kalau yang ini kita tak boleh nak tahu mana mana besar mana kecil kecuali setelah kamu tengok sini tiga kamu kena tahu sini empat dan sini dua atau satu ataupun sebelah sini kosong okey jadi yang sebelah sini mana besar okey jadi iaitu garisan tu x dengan tiga Okay, jadi yang sebelah sini itu kecil ke besar? Sebelah sini lorikan tu lebih kecil. Yang sebelah sini lebih besar. Jadi lebih kecil dan disebabkan ini adalah garis yang garis penuh letakkan lebih kecil atau sama dengan. Jadi satu, dua, tiga.